Lebih nak buat ubat tak saya? Ini nak buat ubat tak? Lagi kau buat tak polis saya. Hmm? Lagi buat polis? Kita aku dah dapat. Anak? Sakit apa sama kata aku sama polis ya? Aku ah. Ha? Wala man. Aku sama kata aku tago ah. Ay, yung tago ay aring ni. Kasi madakta niya mo. Baby pa ba yan? Priso mo. Priso, tapos sasa itong kamot do again. Ari ba yan? Ano ni Lord din mo? Penguin! It's a tumukamot. Tumukamot.